Dalam pada itu, Tan Sri Muhyiddin memaklumkan Kerajaan Perikatan Nasional PN bersepakat untuk berunding dengan pimpinan parti di luar PN untuk mewujudkan kerjasama bipartisan. Fokus rundingan termasuk mengenai usul undi percaya kepada Perdana Menteri di Parlimen. Sekiranya cadangan kerjasama bipartisan itu dipersetujui, sidang khas Dewan Rakyat akan diadakan dalam masa terdekat bagi membentangkan usul berkenaan.